saya Tian Lisas. Hari ini saya akan masak Woody versus Asap Puan. Saya akan gunakan tong asap puan bapak saya. Bahan-bahannya ialah keju, mentega, wangi, minyak, air dan tepung. Bekir hitam dan putih, oregano dan bawang putih, garam dan gula. Jangan lupa serta sekatan. Mula-mula 2 cawan tepung, bijian hitam, bijian putih. Tubuk oregano. Tubuk bawang putih. Dan garam. Gaulkan bahan-bahan. Tuangkan minyak masak. Gaul hingga rata. Untuk hidupkan wangi, masukkan air suap, 2 sudu gula, 1 sudu wangi. Dan kita kacau. Tuang dalam campuran tadi. Sekarang kita uli dough. Uli dengan tangan. Tinggalkan selama 1 jam. Dough dah kembang. Mari kita uli sekali lagi. Campurkan tepung sebelum uli. Kita balingkan roti supaya lebih sedap. Kali ini kita guna sepilik dough. Kita gilik dough sampai rata. Comel tak saya? Cantik tak dough saya? Saya taburkan keju. Gulungkan dough panjang. Sapukan mentega pada kertas. Letak dough atas kertas. Kelak-kelakkan dough. Sapukan oregano. Campurkan kuning telur. Taburkan tepung untuk cantik. Nah, Didi tolong asapkan roti. Baik, dan Lisa, Didi akan cuba. Selepas 1 jam, roti siap. Panas tapi sedap. Cantik kan roti saya? Jom makan. Bye.